Well, usaha membawa pulang baki jenazah rakyat Malaysia yang masih berada di Belanda akan diteruskan. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liow, Tiong dalam satu kenyataan berkata kerajaan sedang berusaha sebaik mungkin dan ahli keluarga diharap bersabar dalam menempuh dugaan mendatang. Liow sebelum ini telah ke Amsterdam, Belanda sebanyak dua kali bagi menguruskan usaha membawa pulang jenazah rakyat Malaysia ke tanah air. Beliau pada masa sama mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Malaysia yang sentiasa menitip doa dan memberi sokongan moral semasa proses istiadat di Hari Perkabungan Negara. Fasa pertama, menyaksikan 20 jenazah tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA pada Jumaat dengan penerbangan MH6129.